Thank you.
plan apa tak? Complain lah. Alah, besi buruk pun complain lah. Nak takut. Kau bilang gua tak ada meter je. Tak ada meter lah. Kena pijam. Apa? Main ni lupa cat. Brand apa ya? Ya, semua so master. Ni abang Suhaji kat sini. Apa original ni? Sayang nak pakai. Mahal. Apa brand nak cakap tu? Satu. Madi. Madi apa lah? Kita suka kuning. Kita suka sami. Apa?
corner ya. Aku yang allergic sia. Aku yang allergic.
bagus abang sekarang. Okey, betul lah, terus masuk. Pada bunyi bagus. Itu kan best lah. I do, I can. Mulai, balik. Oh, your pedal tadi kena itu apa tu, kabel tie. Jadi dia tak apa benda bunyi. Tapi dia biasa pun ada. Chain pun ada. Lari ada.
cyclocross tonight.
Singapore is like second or third. So you buy Singapore, you export. How they make money. Abang Mai, banyak bedek ah, lembik-lembik ah. Ah, banyak gelik-gelik ah, you ah. Thank you.
quite chill, eh.
dia juga eh. Ini pun kata lah. Kalah lah. Tadi saya tekan laju sangatlah.
setengah lah. Kau dah keluar lah. Bawa lah. Keluar, satu ke bawah naik, satu setengah jam sampai kotor lah. Saya pun dah kotor lah. Oh, lama jauh. Ini kena body lah, body rosak kan. Ini dia apa, Infinity lah? Ha? Apa frame? Alter F2. Frame? F1. F1. Yang key. Dia nak beli itu. Yankee, the oldest in the world. The oldest frame in the world, man. History. Ini best lah, ringan eh. Okay lah. Itu eh. Tak ringan, tapi dia barang-barang keras. Half price lah. Kadang lah. Nunggu. Siul lah. I saw sekarang Austria F1 orang jual tu. Si. Tu nampak. Tu si. Oh my. Frame plan. Apa? Point. Apa? Yankee. Selesai dah. Safety boleh buat untuk Yosan lah. Ini yang baik.